Untuk itu saya jemput Bro untuk memulakan ucapan 15 minit Bro. Terima kasih. Terima kasih. Tuan Ketua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terlebih dahulu saya menjunjung kasih di atas ke atas titah diraja Duli yang amat mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong sempena istiadat pembukaan mesyuarat pertama penggal ketiga Parlimen ke-15. Ampun tuanku beribu-ribu ampun patik merapat sembah setinggi-tinggi ucapan ta'niah kepada ke bawah duli yang mahamulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim dan kebawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agung Raja Zaris Sophia. Patik juga merafak sembah menyunjung kasih dan setinggi tinggi penghargaan kepada kebawah duli yang maha mulia Sultan Pahang dan Tengku Ampuan Pahang yang telah menaungi negara dan rakyat jelata selama lima tahun khususnya di bawah semasa di bawah pentadbiran kerajaan keluarga Malaysia dengan adil serta bijaksana. Tuan Yang Pertua, Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agung Sultan Ibrahim telah menyentuh mengenai integrasi antar kaum yang masih belum sempurna akibat kegagalan dalam menguasai bahasa kebangsaan dan pemahaman budaya hidup kaum kaum lain. Justru sensitiviti kaum perlu dijaga. Maka tanggungjawab yang besar perlu digalas oleh pemimpin supaya lebih berhati-hati untuk mengeluarkan sebarang kenyataan. Kenyataan seperti mengangkat Kampung Baru Cina sebagai tapak warisan UNESCO dan bak kute. Sebagai makanan warisan tidak akan mengukuhkan integrasi kaum, malah boleh menimbulkan polemik yang berpanjangan. Amat menyedihkan juga. Selepas hampir 70 tahun negara mencapai kemerdekaan, masih ramai yang tidak mampu menguasai bahasa Melayu dengan baik dan betul. Kita masih gagal dalam memupuk perpaduan sebagai sebuah negara bangsa yang sebenar-benarnya. Integrasi kaum hanya pada lapisan formal tidak menjalar sehingga ke akar ubi. Oleh itu, saya menjunjung dan menyokong saranan yang dipertuan agung supaya jurang defisit sosial perlu dirapatkan segera. Soalnya, Ketua, Baru-baru ini Bank Negara Malaysia telah mengumumkan pertumbuhan KDNK sebanyak 3.7% pada tahun 2023 dipacu oleh aktiviti ekonomi dan keadaan pasaran buruh yang terus pulih. Meskipun pertumbuhan tersebut tidak mencapai sasaran 4 hingga 5% seperti yang ditetapkan berikutan persekitaran luaran yang mencabar. Namun dalam masa yang sama kita harus akui bahawa faktor dalaman juga menyebabkan ekonomi negara tidak menunjukkan prestasi yang baik termasuk kejatuhan nilai ringgit. Sebagai contoh, Pusat Kajian Pasaran Buruh Masa Hadapan EU Era The Future mendedahkan bahawa kadar faedah Amerika Syarikat secara empirikal tidak mempengaruhi pergerakan ringgit di pasaran antarabangsa. Kajian pusat tersebut juga mendapati bahawa tahap daya saing serta kepelbagaian ekonomi, kadar inflasi, pelaburan, harga minyak, pembangunan kewangan, produktiviti, percukaian dan eksport mempengaruhi kedudukan ringgit. Oleh itu, Negara memerlukan satu strategi yang jelas untuk jangka sederhana dan jangka panjang untuk kestabilan ekonomi daripada kekejutan persekitaran luaran. Ini kerana pelabur mahukan situasi di mana mereka boleh menjangka masa hadapan di negara ini. Keadaan yang samar-samar menyukarkan mereka untuk membuat keputusan. Dalam masa yang sama, dasar percukaian perlu dilihat kembali. Pada tahun ini sahaja, beberapa cukai baru diperkenalkan dan cukai sedia ada dinaikkan sehingga menurunkan kuasa beli rakyat dan seterusnya memberi impak kepada kitaran penjanaan pengganda ekonomi dan pulangan pelaburan. Saya yakin dengan dasar percukaian hari ini ditambah dengan kelemahan ringgit akan terus meningkatkan kos sara hidup rakyat kerana kebergantungan tinggi negara kepada bahan mentah dan makanan yang diimport. Sesi persekolahan akan dibuka. Begitu juga dengan sambutan Ramadan dan perayaan Aidilfitri yang bakal menjelma pastinya akan memberi impak berganda kepada rakyat harga barang dijangka akan melambung tinggi hari ini satu perkara yang pelik berlaku beras tempatan hilang dari pasaran sedangkan negara mengeluarkan sebanyak 62% makanan ruji ini tidak sampai 30% diimport pastinya ia melibatkan kartel yang mengawal pasaran beras tempatan. Saya dipahamkan banyak beras-beras tempatan hanya ditukar kampitnya kepada beras import. Mereka membuat keuntungan yang tinggi seperti ini. Yang kedua, beras tempatan dicampur dengan beras import dan dijual sebagai beras import. Jadi kartel seperti ini mesti dihapuskan dengan segera. Seperti mana yang dilakukan seperti mana yang dilakukan oleh kerajaan keluarga Malaysia sewaktu mengekang sewaktu mengekang kartel ayam. Masa mesyuarat nakol pada 31 Januari 2022, kerajaan ketika itu mengarahkan Suruhanjaya Persaingan Malaysia atau MYCC menjalankan siasatan terhadap katil-katil yang menguasai pasaran ayam. Oleh itu, pada 22 Disember 2023, MYCC mengenakan denda sebanyak 415 juta terhadap lima syarikat kerana membentuk kartel makanan ayam untuk menetapkan harga. Inilah golongan rakus yang mengambil keuntungan dengan menindas, menindas golongan yang memerlukan. Bagi mengurangkan beban yang terpaksa ditanggung rakyat, saya mencadangkan kerajaan melakukan penilaian semula ke atas bantuan sedia ada bagi memastikan kestabilan hidup mereka lebih berkesan. Untuk mengelakkan kenaikan harga barang akibat sistem percukaian yang tidak cekap, saya bersetuju dengan pandangan beberapa rakan supaya GST dikembalikan semula. Biar atas nama biar atas apa nama sekalipun kerana ia terbukti bahawa sistem percikuaian tersebut lebih telus dan sekaligus dapat mengimbangi fiskal kerajaan melalui kutipan hasil. Tuan Ibu negara sudah melalui beberapa krisis ekonomi yang mencabar seperti krisis kewangan 1998. Bera boleh minta lawan sikit. Tanya sikit saja. Semasa berjadi jadi Perdana Menteri, mengapa tidak pengembangkan cukai GST kampanye ini? Minta. Kalau betul-betul nak laksana, kenapa semasa berjadi jadi Perdana Menteri tak laksana? Minta tanya. Apa dia? Soalan dia? Mengapa semasa berjadi Perdana Menteri tidak laksanakan cukai GST pada masa itu? Saya ingat YB tak baca statement dalam media aku. Kita dah Waktu itu kita kita membuat statement ataupun kenyataan bahawa kabinet telah pun membincangkan soal isu GST dan sedang diperhalusi. Negara sudah melalui beberapa siri krisis ekonomi yang mencabar seperti krisis keuangan Asia 1998, krisis keuangan global 2008 dan terbaru pandemik COVID-19 pada tahun 2020. Saya berpendapat salah satu kaedah untuk menghadapi cabaran ekonomi ini ialah memberi tumpuan kepada sektor pelancongan. Ketika menghadapi krisis keuangan Asia, sektor pelancongan berkembang dengan pesat dengan pelbagai inisiatif. Kerajaan pada ketika itu memperkenalkan kempen Malaysia Truly Asia yang dilaksanakan secara agresif di luar negara pada tahun 1999. Kedatangan jumlah pelancong pada tahun 1999 meningkat kepada 7.9 juta berbanding 5.6 juta pada tahun 1998 dengan pertumbuhan sebanyak 42.9%. Pada tahun 2000 buat pertama kalinya ketibaan pelancong telah mencecah 10 juta dan meningkat kepada 22 juta pelancong pada tahun 2008. Semasa krisis keuangan global 2008, sumbangan sektor pelancongan terhadap KDNK terus menunjukkan tren meningkat yang menyumbang sebanyak 11.23% kepada KDNK. Momentum ini berkekalan pada tahun-tahun berikutnya sehingga sebelum pandemik COVID-19 melanda. Pada hari ini, keadaan hampir sama. Ringgit merudum biarpun belum berlaku krisis keuangan seperti tahun 1998. Walaupun nilai ringgit menyusut sehingga memberi impak negatif kepada produk import termasuk makanan, namun dalam masa yang sama, ia menjadikan Malaysia sebagai negara destinasi yang murah untuk pelancong lebih murah, lebih ramai pelancong akan datang ke Malaysia. Ia sekaligus memberi, memberi ruang untuk menjadikan negara kita sebagai destinasi pelancongan utama. Apatah lagi Malaysia mempunyai keunikan sendiri, tersendiri, kepelbagaian etnik dan budaya, flora dan fauna, serta sebuah bandar moden setaraf metropolis dunia produk-produk, kita boleh menjadikan Malaysia sebagai syurga membeli belah. Semalam, saya berkesempatan berjumpa dengan rakan daripada Shanghai, China. Dia peminat golf. Dia beritahu saya, produk golf di sini, 25% harganya berbanding dengan produk golf di Shanghai. Maknanya kalau harganya 100, kat sini 25 ringgit saja. Jadi begitu besar bezanya. Dan begitu juga dengan produk-produk produk-produk lain, produk-produk berjenama yang lain terlalu murah dibandingkan dengan negara mereka. Bayangkan pelancong daripada United Kingdom kalau untuk hotel mereka hanya berbelanja 100 pound mendapat bilik RM600 harganya mungkin di hotel 5 bintang dan sebagainya. Selain itu pihak yang berkenaan perlu kreatif untuk menarik pelancong asing dengan meletakkan negara di atas kalender kalender acara-acara utama di dunia. Kerajaan perlu lebih agresif mempromosikan produk pelancongan tempatan Bukan sahaja di luar negara, malah kepada rakyatnya sendiri. Kempen cuti-cuti Malaysia perlu disemarakkan kembali. Saya juga mencadangkan pengusaha-pengusaha pelancongan tempatan diberikan insentif khas seperti potongan cukai bagi memangkin industri ini kerana kesannya amat besar kepada ekonomi setempat. Suka untuk saya nyatakan bahawa sektor pelancongan tidak boleh lagi menjadi sekadar penyelamat ketika krisis tetapi sektor ini perlu menjadi pemangkin peralihan kepada ekonomi berorientasikan perkhidmatan dan ini memerlukan kepada strategi khusus bagi pembaharuan dan kemampanan sektor ini. Ketua Saya banyak lagi tapi saya faham ramai rakan-rakan yang nak berbahas selepas ini kalau saya teruskan mungkin mengganggu jadual ataupun peluang rakan-rakan untuk berucap atau berbahas. Satu saja. Satu saja saya ingin mengemukakan soalan kepada menteri yang berkaitan. Saya dipahamkan sewaktu Selatu suatu membuat rayuan pengampunan oleh yang amat berbahagia Datuk Seri Muhammad Najib Tuan Haji Abdul Razak. Selain pada rayuan pengampunan, saya difahamkan ada lampiran untuk membuat rayuan supaya beliau ditukarkan dari segi tempat tahanan daripada tahanan di Kajang ke tahanan di rumah. Jadi saya difahamkan perkara ini ada sebagai lampiran di dalam petition uh, permohonan ataupun rayuan tersebut. Jadi soalan saya, apakah ini benar atau tidak dan kalau ianya benar, apakah ianya dibincangkan sewaktu uh, pembentangan rayuan pengampunan tersebut dan apakah keputusan. Jadi itu saja panel ketua. Akhirnya saya nak maklum, kita nak menyebut bahawa yang di Pertuan Agung sudah memberi isyarat-isyarat yang jelas kepada kita semua agar terus bersatu hati membina kembali negara dengan rakyat sebagai keutamaan. Marilah kita sama-sama merapatkan saf untuk bersama-sama membina sebuah negara bangsa yang maju. Terima kasih. Saya mohon menyokong. Terima kasih, Bro.